Okay, you dengar suara saya kan? Dengar, madam. Dengar, madam. Selalu dengan S3 kelas you je yang jadi macam ni. Sekejap. Hari Isnin kot, madam. Sebab Isnin. Betul lah tu. Okay, sekejap. Tadi kelas tadi okey je. 2 jam. Dah hilang dah. Lukisan saya pun dah hilang dah pun. Okay. Tapi nampak kan tadi? Ke tak nampak lagi? Saya ulang lagi saya ulang lagi sekali. Okay. Ke dah faham dah kelas? Kalau dah faham saya tak ulang dah. Belum. Dah Belum. saya tak faham. Ish. Okay. Okay, saya guna lagi. Okay, you ada plasmid, class. You extract plasmid. You ada target DNA gene you yang you nak target gene you. Okay, target gene you. You akan masukkan target gene you ni dalam plasmid. So now you dah ada target gene you. Kita letakkan sini target gene you. Now kita panggil dia recombinant DNA. Okay, dengar kan? Saya takut saya seorang lagi. Dengar. Okay, now you ada target DNA you. Matlamat you satu je. You want to make more copies of your target gene. You want to produce more target gene. Okay, now kenapa you pilih plasmid ni? Mesti ada sebab dia. Okay, salah satu sebab dia ada dominant selectable marker. Jangan takut dengan nama dia. Dominant selectable marker is a gene. Satu gene. Contoh dia AMPR gene. Okay. Apa gene ni buat? Okay, you kena faham. Sebelum saya terangkan AMPR gene, bila you kata matlamat you to make many copies of your target DNA, okay, so this is just plasmid. Plasmid perlukan host cell. Sebab dia bukannya benda hidup tau. So dia perlukan host cell. Siapa host cell dia? Kita masukkan dalam host cell. Kita panggil bakteria lah dekat sini. Okay, example E. coli can act as host cell. So kita insert this plasmid dalam ni. Saya lupa insert dulu sebab dia ada proses dia. Kita masukkan plasmid dalam host cell ni. Now, nampak tak? Your target DNA dah ada dalam plasmid, dalam bakteria host cell ni. And dia ada AMPR gene. Dia ada gene kat plasmid tu. Okay. Now, bila you masukkan dalam host ni, host cell ni, of course matlamat you want to make more bacteria, more E. coli. So you akan growkan dia dalam media. Media ni bahan lah, okay, whatever media containing all the nutrients for the bacteria to grow and replicate more. So you target you nak ada banyak lagi koloni bakteria yang carry this plasmid. So because bila bakteria ni replicate, dia akan replicate sekali plasmid dalam tu. So you boleh assume semua bakteria tu akan ada recombinant plasmid DNA tadi. Okay, so dalam media ni saya dah kata dia ada antibiotics. Kita letak antibiotics. Okay, antibiotics ni selalu kenapa nak letak? Sebab dia membunuh bakteria. Okay, dia bunuh bakteria tapi you growkan dia dalam antibiotics. So when you grow them in antibiotics, sepatutnya all the bacteria akan mati. Tapi dia takkan mati. Dia takkan mati because it has this AMPR gene, resistant antibiotic. So bila you letak dalam antibiotic, that bacteria can survive because it has plasmid yang resistance towards antibiotic. Okay, you have the gene here. Okay, so they're resistant towards antibiotic. So dia akan survive. So dalam proses yang kita panggil transformation tadi, when you transfer plasmid masuk dalam host cell, proses tu kita panggil transformation. Okay, bila you masukkan pula ke dalam media, hanya bakteria yang berjaya ambil plasmid ni. Only the bacteria, okay, yang successfully taken up that plasmid will be survive in this medium containing antibiotic. Those yang tak berjaya ambil plasmid ni, bakteria yang ada banyak bakteria lagi yang tak berjaya ambil plasmid ni, okay, dia tak berjaya, ada yang berjaya, ada yang tak berjaya, ada yang tak berjaya. Hanya yang berjaya je yang akan survive in this medium. Those yang tak berjaya ambil plasmid will not survive. It will die because dia tak resistance towards antibiotic. Yang ini dia resistance towards antibiotic. So dia akan survive.
Bila dia survive, dia akan grow and replicate and produce more target gene or more target DNA. Okay. Faham tak ada kat situ? Sebab tu dia tak dalam medium containing antibiotics macam pelik pula kan. Tapi dia boleh survive because dia ada gene ni. So plasmid, kenapa kita pilih plasmid bakteria? Some bakteria dia ada AMPR gene. Kita dah pilih siap-siap. Dia kena ada ni. Supaya when you grow in this medium, dia boleh survive. So it's like macam ni yang akan menentukan. When you can grow here, meaning that you ada plasmid yang ada AMPR gene and at the same time your target gene pun mesti ada dalam tu. Tu maksud dia. Faham ke tak? Faham. Faham. Faham, madam. So saya dah jelas macam tu dah. Okay. Dah cubalah sedaya upaya. Okay. So kalau tak faham lagi bacalah. Okay. So ini maksud dia. Then you boleh baca. Marker gene, selectable marker tadi or dominant selectable marker is a gene. Nampak tu? Genes. Genes which enable selection. Okay, nampak selection. Kenapa selection? Sebab dia hanya allow bacteria that can grow in antibiotics tadi. Enable selection of transform cell. Transform tadi transformation. Maksudnya you pindahkan plasmid to host. Okay, you masukkan plasmid tadi ke dalam host ni. Okay, you masukkan. So transformation. Enable selection of transform cell in growth media containing selecting agent such as antibiotics. Okay, so sebab dia kata selection, hanya yang boleh survive in antibiotics medium, okay, boleh grow. And at the same time, indirectly it indicate that, dia menunjukkan that your target gene tu berjaya dimasukkan ke dalam cell, host cell tadi. Okay, now ni contoh lain lah, TAR gene semua kan. Now, the next gene, kita ada reporter genes. Nama dia reporter, maksudnya to report. Faham? To report. Okay, apa dia buat kelas? Yang ni lain sikit. Dia sama juga AMPR. Okay, this is your target DNA. Okay, imagine ini kawasan promoter kan. Promoter, ingatlah tempat bermulanya transcription kan. Okay, and then dia akan translate, betul. So dekat promoter ni, sebelah dia kita okay, dekat target gene ni kita letakkan satu lagi reporter genes. Okay, reporter gene. Ni macam gene bawang-bawang lah ni guys. Nak membawang. Reporter gene, report, nak report. Okay, so apa reporter gene ni buat? Okay, first you have promoter, then you letak reporter gene next to promoter. Okay, bila berlakunya, okay, bila berlakunya transcription, tak susah nak cakap tu. Sekejap. Reporter gene, saya tengok. Okay, contoh reporter gene saya bagi Lexi gene. Okay, Lexi gene. Lexi gene, when you transcribe, okay, and translate, you akan dapat beta galactosidase. Hopefully you ingat lah masa kita belajar leg operon tu. Beta galactosidase. Okay, beta galactosidase. Ni Lexi gene, reporter gene, example Lexi. So you imagine this side ada Lexi gene. Lexi gene, when you transcribe and translate, you get beta galactosidase. Dia punya produk dia. Beta galactosidase ni kelas, okay, bila bakteria ada this beta galactosidase ni, okay, bakteria yang grow tadi, dia ada beta galactosidase ni. Apa jadi kat bakteria tu? Bila you growkan bakteria tu dalam medium ni, dia akan jadi warna biru. Blue color. It will form blue colony of bacteria. Sebab bakteria tu, mana tadi? Sebab bakteria tu, dia ada protein ni. Bila dia ada protein tu, it turns blue. So dia akan form blue colony. So indirectly, kita tahu yang dia sebenarnya dia ada blue colony and white colony. White colony tu maksudnya gagal, fail. Maksudnya dia tak ada beta galactosidase. Lexi gene ni maksudnya bakteria tu ada, dia akan bawa produk dia which is beta galactosidase, menyebabkan bila dia grow dalam this medium, it will form blue colony. Okay, kalau dia tak ada, Lexi ni, gene ni tak berjaya di transcribe and translate, you tak akan dapat beta galactosidase. So bakteria yang grow dekat sini, dia akan jadi warna putih, white. Apa maksud dia kat sini kelas? Maksud dia macam ni. When you transcribe and translate Lexi gene, you will get beta galactosidase. Okay, and dia ada dalam badan bakteria tu and it turns blue. Bakteria jadi biru. Okay, indirectly we understand that bila kita berjaya transcribe and translate
Lexi gene, kita juga berjaya transcribe and translate gene yang sebelah dia tadi, your target DNA. Faham tak? Maksudnya bila kita berjaya transcribe kawasan Lexi, indirectly we know that your target DNA pun berjaya ditranscribe and translate into protein. Cuma protein pada target DNA you cannot see. You tak nampak. You tak nampak produk you. So in order to help you, okay, nak tahu sama ada you get those product ataupun tak, you perlukan reporter. So bila reporter ni transcribe and translate into product, which is beta-galactosidase yang akan jadi warna biru dalam bakteria. So you tahulah, maksudnya mesti your target DNA tu pun telah berjaya di-transcribe and translate into protein. Faham ke tak? Faham, Madam. Penat cerita. Hopefully faham lah ya. So that's why dia macam reporter. Report to report sama ada produk pada target DNA you berjaya ataupun tidak. So bila dalam plasmid class, okay. So bila dalam plasmid, bila you masukkan plasmid dekat sini, you ada AMPR gene. Okay, AMPR gene. At the same time, you ada target DNA you yang you nak masuk insulin gene, for example, your target DNA. And at the same time pun, you boleh ada reporter gene dekat sini sebelum promoter promoter, and then you ada reporter gene. Reporter gene tu nak bagi tahu sama ada berjaya ataupun tidak your target DNA menghasilkan protein. Okay, sebab you tak nampak, so kena bantuan reporter. Okay, now another contoh of reporter ni Lexi gene encodes beta-galactosidase. It turns blue-white screening. Okay, blue ni untuk yang berjaya pada nanti you akan belajar masa degree. Kalau koloni tu jadi warna biru, meaning that berjaya lah. Kalau jadi white, tak berjaya lah. Okay, so reporter gene encodes for the product. Produk tu protein lah. Okay, that can be easily scored, quantified di teknik ayat je Maksudnya bila you dapat produk, Lexi berjaya di-transcribe, maksudnya target DNA you pun berjaya di-transcribe. Maksudnya you ada produk dekat situ. You ada protein yang you tak nampak. Tapi reporter dah bagi tahu ada. So produk you kita boleh detect. Kita boleh detect lah. Sebab ada bantuan reporter je. Kita boleh score, quantify. Yang ni melibatkan yelah, adalah cara-cara lain kita macam mana nak score dia, nak quantify dia, nak kira berapa banyak dia ada kan. Dalam ini je lah matlamat dia just to report. Okay, so selectable marker class dia nak bagi tahu sama ada target DNA dah masuk dalam plasmid ataupun tak. That is selectable marker. Okay, sama ada target DNA berjaya tak masuk dalam host cell. Okay, hanya yang berjaya membiak dalam medium tadi containing antibiotic akan survive. So kita tahu yang survive tu adalah yang berjaya taken up that plasmid. And kalau you letak reporter genes dekat situ, you observe under microscope, tiba-tiba nampak warna biru. Bukan saja berjaya, dia berjaya menghasilkan protein sekali. Sampai dia jadi blue kat situ. Tu maksud marker genes. It give you information sama ada your target DNA berjaya masuk ataupun tak dalam plasmid. Okay, lagi satu GF protein. Apa dia benda ni? Okay, ni satu gene tau dekat sini. Ni kita tahu kan ni jellyfish. Apa researcher buat? Dia extract gene yang menyebabkan jellyfish ni glowing under UV light. So they extract that gene, ni gene dia. Dia masukkan dalam plasmid ni. They extract those gene, dia masukkan dalam plasmid. Nampak tak? Dia masukkan dalam plasmid tu. And then, okay, dia reporter gene. Sama juga macam Lexi gene. So yang ni, bila you insert, you nampak tak apa jadi dekat sini? Bakteria yang ada gene ni, dia akan jadi glowing. Nampak? Dia glowing under UV light. So indirectly, apa yang nak cakap? Kalau dia glowing, maksudnya dia hasilkan, ada protein yang dihasilkan yang menyebabkan dia glowing kat sini kan. Indirectly, you tahu your target, macam ni your target DNA. Example, ni target DNA you. Maksudnya, you tahu target DNA you pun mesti berjaya dihasilkan juga. Sebab yang ni ada reporter gene berdapat, yang ni pun indirectly kita tahu target DNA pun mesti ada sekali. So, dia kata kat sini, when exposed to blue or UV light, dia akan glow. Okay, sebab tu dia reporter, dia boleh report bagi tahu. So, it's inserted into plasmid. Nampak tak? Dia masukkan dalam plasmid.
So sebab tu kita gunakan plasmid. We can do many things to the plasmid. Maybe kita letak GFP protein, kita ada AMPR gene dekat situ. Kita boleh juga letak Lexi gene dekat situ. So we can do many things dekat situ to indicate that your target DNA has been successfully added to the plasmid. Faham tak? Faham. Okay. Nah, kalau faham yang tu dah okey dah sebenarnya. Yang next stage kita nak tengok summary je sebenarnya. kat sini. Madam, nak tanya boleh? Sekejap. Kalau maksudnya bila kita letak dalam media tu and then ada protein, maksudnya colour dia berubah, maksudnya target DNA tu dia boleh translated dengan transcript. Yes. Bila you maksudnya dia boleh hasilkan produk protein yang you nak lah. Maksudnya boleh dapat target DNA tu lah, Yes. dapatlah protein tu. Yes, you boleh dapat protein tu. Kalau yang first tu yang yang mana AMPR gene tu dia just nak tengok sama ada boleh yang survive tu, maksudnya kita dah berjaya transfer tau target DNA. Tapi kita tak tahu adakah dia berjaya menghasilkan produk. So nak tahu dia hasilkan produk, kita kena ada lagi satu gene which is reporter gene untuk report, untuk bagi tahu kat kita berjaya ke tak. Faham? Faham madam? Thank you. Okay. Now, tapi soalan tak susah pun kadang-kadang. You tengok dia soalan pasir. Saya terangkan sebab saya tak nak you hafal dia. Hafal tanpa you faham. At least you faham. Tu je. Okay. Sebab masa saya belajar, saya tak pernah faham. Saya tak pernah faham for information. And then saya tak belajar benda ni masa, macam mana? Saya memang tak faham sebab bila saya tak boleh nak imagine pun benda-benda ni. And then saya tak belajar rasanya masa matrik benda ni. Marker gene semua ni. Saya belajar saya belajar masa degree kot. Tu pun saya susah lagi nak faham. Sebab saya tak boleh nak imagine. Okay. Now, saya harap you bolehlah imagine. Okay. Next, ni gene cloning. Sebab you tak pernah buat gene cloning kan? Okay. Gene cloning, ni dah proses je. Ni dah senang dah. Okay. So, stage 1, you kena tampak highlight pada isolation. Okay. Apa isolation? You kena isolate your target gene. Okay. How to isolate? Using this one. Okay, using restriction enzyme. So you akan cut your foreign DNA using the same restriction enzyme. Ni pun sama. Okay, if you want to cut plasmid, you kena guna the same restriction enzyme. Then barulah boleh masuk. Nampak tak? Dia ada gene for antibiotic resistance. Okay, next. Stage kedua, insertion of the target gene into a cloning vector. Now you dah masukkan, you dah dapat recombinant DNA ni. Okay. Insertion, you dah berjaya. Insertion is just you insert your target gene to plasmid. Okay. So cloning vectors such as bacterial plasmid has marker genes, AMPR gene. Ni ada AMPR gene di warna hijau tu. Okay, now plasmid are mixed with the fragment of target gene to form recombinant DNA. So you pun masukkan dia, okay. So it will form recombinant DNA. So insertion you fokus dekat sini. Eco R dekat sini. Target gene masuk ke dalam plasmid to form recombinant DNA. Okay. Stage ketiga, okay, stage 3, introduction of recombinant DNA into a host cell. Ni yang saya kata transformation tadi. Okay, once you ada recombinant plasmid, you masukkan dia ke dalam host cell. Nampak tak? Ni host cell you. Host cell. Okay. Nampak tak? Dia host cell. So nanti you akan, okay, yang ni gambar ni tak jelas. Saya ada gambar lain. Ni untuk membantu you ni faham. Okay, proses nama dia transformation. Apa kita buat? Now you have recombinant plasmid dekat sini. Okay. Ni plasmid yang you dah masukkan target DNA. Okay. Now you put this plasmid into this bacteria. Dalam solution ni ada bacteria. Okay. And then you panaskan, heat shock. Kenapa buat heat shock? Bila dia terkejut dekat situ, dia akan take up those plasmid. Okay, dia akan ambil plasmid tu. So some bacteria take up plasmid. Nampak tak? Yang ni yang dia ambil plasmid. Yang ni tak ada, ni tak ada, ni tak ada. So yang ni nanti dia tak akan survive dalam media containing antibiotics. Yang ni dia akan survive dalam media containing antibiotics.
Okay. So nampak ya, cuma dekat sini proses untuk masukkan plasmid into a host cell kita panggil transformation. Okay. This is just process to insert plasmid, okay, recombinant plasmid into host cell. Okay, E. coli. Ni dia bagi tahu nama medium tu ada calcium chloride. Tak kisahlah ada apa pun asalkan medium tu sesuai for E. coli to grow and replicate. So host cell will reproduce and some of them will take up recombinant DNA. Some, bukan semua some. That's why you kena growkan dia dalam this one, dalam media containing antibiotics. So yang ni nampak tak? Yang ni yang survive. Okay, only bacteria containing recombinant DNA grow. Yang lain yang tak berjaya dia takkan grow. Okay, so the host cell are cultured in a medium containing ampicillin antibiotics. Host cell with recombinant DNA reproduce through repeated cell division. So dia akan cloning lah. Dia akan make many dia akan macam dia akan buat banyak lah bakteria lagi, cell division. So dia akan membiak. So ada banyak bakteria you ada. Okay, so now daripada satu je you ada dekat sini, you boleh jadi banyak dekat sini sebab dia replicate. Okay, ni contoh, nampak ni, you masukkan bakteria yang ada plasmid tadi ke dalam ni. So you expect dia akan grow, replicate kan, dia form colony kan. So without plasmid, die. Okay, bacteria without a plasmid. Bacteria with a plasmid, okay, sebab dia ada ni dia akan make a colony of bacteria. Okay, ni dia punya conclusion ni lah. Okay, now you plasmid tadi, okay, selalunya kelas bila dalam lab kita beli je plasmid tu dalam solution, dah ada. Meaning that syarikat tu ataupun company tu dia dah extract out lah plasmid ni daripada bakteria. Okay, daripada bakteria ni. Dia dah extract out from this bacteria. So you have solution containing plasmid dekat sini. So you just ambil plasmid ni and you have your target gene. For example, here you have insulin gene extracted from human cell. You just insert and you use ligase untuk sealkan DNA tu, the foreign DNA and the plasmid. And host cell akan take up that recombinant plasmid. Nampak tak ni? Host cell ambil. Lepas tu you pun growkan dia dalam medium containing antibiotic. So dia akan grow, replicate, form clone of, ada banyak clone dekat sini. So ada yang berjaya, ada yang tak berjaya. Yang berjaya, it will produce insulin gene. Dan juga dia akan produce insulin. So you have two products here. Sama ada you clone, you akan dapat lagi banyak gene. And kalau you nak dia punya produk, you can get the product which is insulin. So ada dua produk lah. Sebab tu kadang-kadang bidang ni orang yang involved with production of insulin kan, sekarang orang bergantung pada insulin kan, especially pesakit diabetik. Dia perlukan insulin, dia perlu cocok diri dia dengan insulin sebab tak cukup insulin. So yang ni lah, daripada sini lah proses penghasilan insulin. Okay, so syarikat tu dia ada gene dia dan dia ada insulin dia. Nampak tak? Gene tu dia akan sentiasa growkan those bacteria so that those bacteria can produce insulin. Faham ke tak? Faham. Okay, faham So nanti maybe one day you buat kajian, you buat cloning, you ingatlah basic semasa matrix juga, semasa asasi ni. Okay? Nampak ni contoh lah saya ambil. Dekat, nampak tak? Yang ni yang dah berjaya dah. Dia dah berjaya culture kan. So nanti dia akan ambil lah. So dia ada dua produk lah. Sama ada you dapat gene ataupun protein lah. Gene. You ada gene. You ada protein dekat sini. Gene. Ni protein. Okay. Habis dekat situ. Berapa? Sejam dah ada? Setengah jam? 40 minit. Boleh saya proceed lagi? Saya nak habiskan chapter ni kalau mampulah. Boleh, Madam. Boleh ya? Walaupun letih tengah hari, saya nak proceed juga. This is something new to you juga, gene library or DNA library. Before this, you imagine library with books, lot of books, kan? But now we have library for DNA, for gene. Dia dalam bentuk database class, meaning that
saya boleh tunjuk hands on tapi tak ada masa nak tunjuk hands on. Okay, dia ada website. Contoh saya bagi tahu dekat you contoh, saya buat kajian kan, macam you all semua tahu saya buat kajian pasal pisang. Contoh saya nak tahu pisang jenis apa ni, saya akan extract satu gene. Okay, saya ada pisang DNA pisang. Okay, solution je lah DNA. Saya extract daripada daun pisang. Okay, daripada daun saya ambil extract DNA dia, and saya gunakan saya akan ambil satu target gene saya. Okay, satu target gene. Daripada gene ni kelas, contoh saya nak tahu ni spesies apa. Saya pun macam buat DNA sequencing. DNA sequencing maksudnya saya nak tahu sequence apa ni. So nanti dia akan bagi result, okay, A, T, C, T, G, T, T, ni. Dia akan bagi result macam ni tau. Lepas saya send for sequencing, maksudnya saya hantar dekat company untuk saya tahu sequence pada gene ni. Okay, sequence yang ada pada gene ni. So saya ambil spesifik, dan saya pun hantar dekat company. Company bagi tahu saya ni maklumat yang saya perlukan. Okay, dan apa saya buat kelas? Daripada sequence ni, saya akan pergi dekat website tu, database tu, saya akan masukkan sequence ni. Saya pastekan di dalam tu, copy, paste masuk dalam website tu. So bila saya masukkan dalam website tu dia akan bagi information. You tahu information apa? Dia akan keluar nama spesies yang itu. Contoh, Musa malakensis. Oh, saya kata, maksudnya spesies tu ada Musa malakensis. Nampak tak? It is a library. It give you information. Tak kisahlah. Kadang-kadang even saya any species sebab kebanyakannya library ni disumbangkan oleh researcher seluruh dunia. Seluruh dunia akan berkampung dekat sini. So mesti akan ada. You akan jumpa spesies apa yang you cari tu. Kadang-kadang the nearest species. Okay, kalau dia spesies baru dia takkan match, tapi you akan tahu the nearest species. Tu maksud dia. So DNA library or gene library is contain information about DNA or the DNA sequences. Okay, so dekat sini kita gene DNA library. Okay, clone, a collection of clone DNA. Okay, we have two types, genomic dengan cDNA, complementary DNA, cDNA. Apa dia benda tu? Okay, don't worry, dia tak susah. Genomic library, okay, consists of DNA fragments representing the entire genome of an organism. Apa maksud entire genome? Class, we have 46 chromosome class. 46 chromosome. How many genes we have in this 46 chromosome? You tak tahu. Banyak, terlampau banyak. Many genes, maybe millions of genes. That millions of genes tu adalah entire genome, keseluruhan. The entire genome. Human Genome Project dah siap. Maksudnya, dia ada semua information about human DNA. Dia tahu dekat chromosome number 1 dekat sini gene apa. For all the 46 chromosome, the entire genome. Okay, dia ada fragment DNA, kan? Semua dia tahulah. All the genes dalam tu. Ni genomic library. It contain all the information. Okay. And then kalau cDNA ni another library pula. Apa buat library ni pula? Dia buat macam ni. Yang ni dia hanya mengandungi mRNA. Remember mRNA. You ada pre-mRNA, mRNA. Maksudnya mRNA ni dia hanya, kalau you translate this mRNA, you will get protein. And the best part of mRNA, you ingat mRNA dia dah tak ada intron region. Dia hanya ada coding region. So it will give you information about protein. No more intron. So baguslah. You tak ada intron. Intron tak bagi maklumat protein. So yang ni coding region. So cDNA is the production of DNA. You hasilkan DNA daripada mRNA as a template. Ni terbalik Previously, you ada DNA, you transcribe and translate, you get mRNA and then you akan dapat protein. Now, dekat cDNA, you nak hasilkan DNA, but you hasilkan DNA from mRNA. Now, mRNA act as a template. Bila you dapat mRNA, you nak tahu DNA dia, you akan dapat DNA. Terbalik pula. Bukan DNA dapat mRNA. mRNA as a template, you dapat DNA. Faham ke tak? Nanti kita akan tengok prosesnya. Okay. Contohlah, you ada nucleus. Okay. You ada cell. This is nucleus.
You can extract DNA. Okay, you can extract DNA. But at the same time, class, you can also extract mRNA. Lagi bagus. Bila you extract mRNA, you akan dapat terus coding regions. Okay, coding regions. Now library ni apa dia buat? Dia akan simpan coding regions. Dia ada mRNA. So dia akan simpan information mRNA. So bila dia nak DNA, anytime dia boleh hasilkan DNA daripada mRNA. Okay, tu maksud dia. Now, kita nak tengok yang cDNA tadi, complementary DNA tadi. Macam mana dihasilkan? How cDNA is produced? Okay, by using mRNA as a template. Remember, mRNA is a single strand. Kan? Sebab mRNA is a single strand. So, you akan hasilkan cDNA, a single strand of cDNA. You akan hasilkan single strand of cDNA. Now, tengok kat sini. Saya tak nak you baca yang ni, saya nak you baca, tengok gambar ni. Semua okay, guys? Sorry agak laju. Okay, now, tak payah tengok yang ni. Kita tengok mature mRNA. Okay, mature mRNA maksudnya no more intron region, only exon region. Exon region contain information, contain coding region. So, we don't want intron ni. So, now, this is mRNA, maklumat yang ada. Okay, to produce cDNA. So, next class, you ada mRNA. Okay, now you extract dia, nampak tak? Dia macam ni je bentuk dia kalau dalam lab. You masukkan dalam tube, it's just solution, mRNA solution you ada dalam ni. So, apa you buat? You, mature mRNA is extracted, purified, and then you letak, jadi penting, you letak reverse transcriptase enzyme in this solution. You ada mRNA, you put reverse transcriptase enzyme. Okay? So, apa reverse transcriptase enzyme ni buat? Dia akan add nucleotide. mRNA is act as a template. Now, dia pun letak DNA nucleotide. Nampak tak? Ni. So, now you have cDNA. A single strand. Nampak tak? Single strand. Okay. Yang warna apa? Yang mRNA tadi, dia akan degrade. Now, you are the single strand of cDNA. Okay, ni single strand. Kita tahu DNA is double strand. Next, kita akan add DNA polymerase. So, DNA polymerase will make the second strand of DNA. Dia pun sama juga, add nucleotide. Now, you have this double-stranded cDNA. Okay? Dah berjaya dapat cDNA. Another process kelas ini you tak biasa dengar PCR ni. Amplified. Maksudnya apa kelas? Dia masukkan solution ni tadi you dah dapat. Okay, you dah dapat kat sini. cDNA you dah ada. Dia masukkan dalam satu mesin yang kita panggil dia PCR machine. Kita masukkan dalam ni. Dia akan make many copies of this cDNA. So daripada satu single ni, dia akan produce more lagi. Ni. Ada more lagi, banyak lagi dalam ni. PCR ni is just a machine to make many copies of your cDNA tadi. Okay, it's just a machine. It's amplified. Okay, nampak ni is amplified. Amplified ni maksudnya dia buat banyak lagi copies of your cDNA. Daripada satu, you ada banyak dekat sini. Faham tak? Faham. Madam. Ya. Siapa nak tanya dulu? Tanya. Okay. Yang cDNA tu kiranya reverse nak jadi DNA lah. Yeah, sebab tu nama dia reverse, sebab tu dia cDNA daripada mRNA dan enzim dia pun nama nampak tak? Reverse transcriptase. Oh, okay. Sebelum ni you belajar nak buat mRNA daripada DNA. Now kita nak buat DNA daripada mRNA. Kenapa? Sebab mRNA tu lagi best sebab dia dah tak ada intron region. Kan? So kita ambil mRNA untuk dapatkan DNA. So dapatlah clone dia kan, cDNA clone via reverse transcriptase. Nama panjang guys. Nama dia dengan RT-PCR, you jangan takut. Yang ni je saya nak, formation of cDNA using reverse transcriptase. Tu je. Okay, formation of cDNA using reverse transcriptase. RT-PCR ni jangan takut. This is just machine. Machine, you bayangkan machine sahaja.
Okay, real time PCR. Kalau you tahu, you siapa yang dah balik kampus wajib buat COVID kan, COVID-19. Dia guna RT-PCR lah. It's just a machine. Okay, it's just a machine untuk make many copies of your target DNA. Sama juga macam you, sebenarnya real time tu dia tengok pada COVID tu dia tengok satu sequence. Sequence tu expressed by those virus. Okay, virus tu so dia boleh detect. So bila detect dia buat many copies lagi of that virus tu, dia punya sequence tu. So bila banyak, dia boleh tahulah sama ada you kena ke tak. Tak apalah, tak payah faham pun tak apalah. You faham yang ni cukup. Okay, so formation of cDNA using mRNA as a template. Okay, lagi ada soalan tadi? Tak apa, mungkin dah faham. Tak ada dah? Soalan. Okay, so kalau you baca yang ni you faham lah. Okay, faham tak? Kalau you baca ni you akan faham. Okay, sebelum saya cerita, I have friends sebenarnya yang buat kajian mRNA. Okay, saya Dr. Siju, dia from India. Okay, from daripada India. So dia datang kat sini, dia buat kajian, saya tak ingat dah pokok apa, tapi saya teman dia pergi dulu masa dekat the site. Bila you melibatkan kajian mRNA, dia single strand tau, dia tak stable. So you kena buat kerja cepat-cepat. Okay, you kena buat kerja dengan cepat. So dia bawa liquid nitrogen pergi field. So saya teman lah, dia bawa liquid nitrogen, dia agak bahaya liquid nitrogen kan. And then bila dia cut pokok yang dia nak, daun pokok, dia ambil daun tu sebab daun tu dia nak extract mRNA. Dia bukan extract DNA, dia extract mRNA. Sebab dia nak tengok protein tau. So dia extract mRNA tu, dia quickly masuk dalam liquid nitrogen untuk preserve terus. Okay, so whatever protein yang ada masa tu, dia akan preserve terus. Dia kena lakukan kerja tu dengan cepat sebab dia nak preserve protein tu. So those yang involved with mRNA punya research, saya memang salute lah sebab yang ni dia sangat, masa dia sangat punctual. Kalau 10 saat, mesti masukkan terus. Lepas dapat terus kena pergi lab terus proses. Dia sangat rigid. Compare dengan DNA, DNA double strand, so dia lebih stable. Macam itulah. Okay, so yang ni cDNA tadi, kenapa kita nak hasilkan DNA yang ni? Okay, dia menggunakan mRNA sebab dia tadi intron. Ni kelebihan dia kelas kalau soalan tanya. Okay, apa kelebihan produce cDNA daripada mRNA template? Sebab dia tak ada intron. Okay, intron, we don't want intron. Dia tak give you information about protein pun. Okay, now coding sequences might be interrupted by numerous intron. Kan? So, kita tak nak intron ni. That's why we use mRNA. Instead of you extract DNA, you extract mRNA to get DNA. Okay, so this problem can be overcome by constructing clones of DNA copies of mRNA, mature mRNA from which introns have been removed. Okay, kita guna reverse transcriptase enzyme. Ingat ni kelas, boleh keluar exam. Okay, reverse transcriptase is used to synthesize single strand sahaja of cDNA. So if you want to make another strand, you need DNA polymerase. Okay, soalan ni you jawab DNA polymerase saja, jangan tambah 3 ke DNA polymerase 1 ke, you just tulis DNA polymerase. Okay, it's used to synthesize second strand. Okay, now you dah ada double strand. Okay, and the good thing is cDNA clone tadi kita boleh masukkan di dalam bacterial cell. Of course lah, bila kita nak replicate, we want more target gene tu, kita boleh masukkan dalam bacterial cell sebab dia lack intron. Tak perlu proses dah dalam bakteria kan. Okay, tu je lah. Faham Faham. Faham ini. Penat kan? Penat. Saya cakap penat. Sebab tadi ada kelas 2 jam, so dia penat sikit. Ni you baca je lah, okay, application of recombinant DNA technology. Pernah keluar soalan, tapi soalan ni semua sudah boleh jawab sebab biasalah goreng. Application dia dalam medicine ni jawab, dah dapat markah. Kan? Macam tu je. Contoh dalam medicine apa? Dan ni lah saya ambil satu contoh lah. Ada banyak contoh, kalau soalan minta bagi satu pun dah cukup. Okay? Example production of insulin for diabetic patient. You dah faham dah prosesnya tadi kan? You extract your target gene, you masuk dalam plasmid, grow in a bacteria and produce more insulin gene. Okay, yang ni semualah. Maybe growth hormone, kita boleh hasilkan growth hormone
daripada jin yang and untuk atasi masalah pertumbuhan. Okay, banyaklah produce vaksin, vaksin macam inilah sekarang COVID-19, okay. Saya takut nak try sebenarnya sebab selalu vaksin ni it take years untuk tahu kesan dia. Saya tak berani kalau saya, okay, untuk ambil tu. So yang lain sama-sama, yang lain you boleh baca, okay, ni dia punya applied part kegunaan dia. Contoh lagi digunakan untuk DNA fingerprinting, kalau pernah dengar. Okay, contoh saya ambil satu contoh ya. Analyze evidence from crime scene, CSI dekat sini kelas. Okay, sekejap. Okay, apa kegunaan dia? Macam saya cakap tadi kelas, saya ambil je daripada spesies pisang saya ambil target gene saya. Okay, saya hanya hantar sekuen saya ni, saya masukkan dalam website, okay, database, saya terus tahu apa dia, musa apa, spesies apa. Sebab tu kita boleh tahu crime scene. Okay, untuk negara yang kaya kelas, okay, kita tak kaya lagi tahu. Imagine kalau kita lahir-lahir je, okay, government ambil maklumat DNA kita. Ambil maklumat DNA kita. So you just imagine kalau kerajaan buat macam tu. Every time berlaku jenayah dekat lapangan, okay, dekat field, dia tengok ada blood dekat situ. Dia ambil je DNA daripada blood tu, dia pergi analyze, dia cuba tallykan dalam database, dia dah tahu dah siapa penjenayah. Nampak tak? So kalau negara kita kaya, kita ada semua maklumat DNA, senang je nak selesaikan masalah jenayah sebenarnya using DNA. Okay? Inilah yang lain-lain semua ni. Okay? Apa lagi contoh? Madam, Ya. kan madam kata madam ambil target apa DNA, target gene tu kan. Target tu mana-mana je? Gene tu yang mana-mana je? Depends on your research. Kalau saya terangkan banyak pula. Macam saya ada 7 genes. Saya ada 7 genes. So saya spesifik. Contoh, saya ambil MADK gene. So bila saya guna MADK gene nanti, saya masukkan dalam database, dia akan keluar maklumat pasal MADK gene. Dan spesies yang lebih kurang, dia gunakan gene yang tu je lah. Saya boleh guna, saya nak kukuhkan lagi, saya guna gene kedua, gene ketiga, gene keempat. Bila saya guna gene sampai 7 gene, tetap dia bagi nama Musa SP1. Saya guna gene yang kedua, dia pun cakap Musa SP2. Gene ketiga pun Musa SP3. Maksudnya apa? Maksudnya kuat lah. Dia bagi tahu, dia bagi tahu spesies tu. Macam tu lah saya nak cakap pun. Kan panjang pula cerita dia. Okay, madam. Faham. Thank you. Okay, now yang ni. Saya pun kena tarik nafas, penat. Okay, now. Okay, teknik DNA semua ni, okay, all the DNA fingerprinting technique ni rely on PCR amplification. Tadi saya dah explain. PCR is just machine. Machine to make many copies of your target DNA or your target gene. Okay? It's just a machine. You jangan tahu. It's just a machine to produce your target DNA. Okay, bila you dapat dalam solution ni, alright, kejap. Okay, bila you, okay, bila you dah ada many copies of your target gene dalam solution ni, you boleh view dia. You can view your DNA. Sebab you tak nampak DNA. You can view your DNA using gel electrophoresis. This is just tools je kelas. Hanya alat untuk view DNA. Untuk view DNA fragment. Untuk view DNA. It's just tools. Nanti saya akan terangkan kejap lagi. Tak susah pun. Okay, senang je. So kita boleh view DNA ni and then kita boleh contoh kita boleh compare. Ni cara, macam saya cakap tadi, kalau kita ada profile, okay, DNA profile semua rakyat Malaysia ni dalam database, senang kita nak compare suspek penjenayah. Okay, contoh gunakan semua-semua ni lah. Contoh ni already you all pun tahu. Okay, berlaku kejadian jenayah, okay, and then ada maklumat kat sini, maklumat apa dekat sini? Maklumat darah lah dalam kes ni. Okay, ada 3 suspect, 3 men have been arrested for investigation. Now, all evidence have been sent to crime department to identify the criminal. Okay, next. Nak tahu ada 3 suspect. Okay. Now, this is DNA fingerprinting. You extract DNA, mungkin daripada blood tadi. Now,
Ni bukti dia. Sorry. Ni bukti dia. Okay. Crime scene. Bila you buat extract the DNA, okay, using gel electrophoresis tadi, you boleh view macam ni band-band dia keluar dekat sini. This is DNA band dia. So yang mana satu kelas suspect? 1 ke 2 ke 3? 2. Pandai pun you. Ni tugas DNA fingerprinting untuk identify penjenayah. Ni je lah. Sebab band dia match kan? And for your information, tak ada seorang pun yang sama. Kita semua berbeza. Tu je lah. Nampak tak? Okay, ni application. Kalau soalan keluar yang ni pun senang sangat. You boleh goreng je kelas. Ni contoh lah application of recombinant DNA technology. Contoh dia produce transgenic mouse. Maksudnya mouse ni carry gene for rat growth hormone. Okay. Contoh sheep ni. Sheep ni menghasilkan protein dalam susu dia. Dia buat macam tu sekali tau. Dia masukkan gene yang menyebabkan sheep ni produce protein. Okay. Ni known as farming. Saya tak tahu. You boleh google lah. Farming ni buat apa. Contoh lembu ni. Secret human lactoferrin. Lembu yang produce human lactoferrin in their milk for immune system. Dan kita minum susu dia. Okay. Ni contoh lah. Kita panggil ni GMO. Genetically Modified Organism. Kalau you baca lebih banyak pasal GMO, sometimes you akan takut nak makan ataupun minum produk daripada GMO. Sebab tu certain produk tulis non-GMO. Sebab kadang-kadang ada side effect yang kita tak tahu lagi. Sebab dia genetically modified, right? Okay. Tak apa, yang tu you masuk nanti belajar genetik, you akan belajar detail lagi. GMO. Okay. And apa lagi kegunaan? Contoh you want corn resistant to drought. Maksudnya dia tahan cuaca panas, boleh grow. You masukkan gene yang resistant towards dry condition. Okay. Ataupun you nak hasilkan papaya, tapi masalah papaya dia ada masalah virus, serangan virus. Tapi papaya yang terbaru, dia ada virus yang resistance to virus. Dia masukkan gene yang resistance towards virus. Okay. Soya bean, resistant to glyphosate herbicide. Maksudnya, you tanam pokok soya, tapi bila you sembuh herbicide, okay, dia tak akan mati. Dia resistant sebab dia ada gene yang resistant to this herbicide. Tapi pokok ataupun rumput-rumput di sekeliling pokok soya ni akan mati sebab dia tak resistant. Okay. So ada macam-macam lah. Ada juga yang macam dekat environment. Contoh bakteria. Bakteria ni dia bakteria ni dia dah ubah suai. Dia masukkan gene dalam bakteria ni that can break down hydrocarbons in oil and clean up oil spillage. Ni bagus ni. Nak cuci laut kan, tumpahan minyak. So you just masukkan bakteria banyak-banyak dalam tu. Okay, dia tolong cucikan. Okay. Ni contoh, ada juga bakteria that can extract heavy metal in environment. So ada banyak DNA recombinant, okay, yang kita gunakan applied part dia. Okay, contoh-contoh je lah. Tarik nafas semua. Perlu rehat ya. Bolehlah nak regang-regang badan dulu. Okay. Saya nak masuk yang ni. Gel electrophoresis. Semua okey ke? Okay, madam. Okay, madam. Saya yang tak okey. Penat mulut lah. Tapi nak habiskan juga. Okay, kelas. Ni semua satu slide ni. Kalau you baca lah. You takkan faham pun sebenarnya. You baca. Okay. Saya nak memahamkan you ni yang cabaran besar sebenarnya. Okay. Saya sudah mention gel electrophoresis is just tools. Alat lah. Untuk apa? To view DNA fragment. Okay. So saya tak nak tengok slide ni. Saya nak ajar rancangan masak-masak sekarang. Okay. Saya nak buat slide lain. Slide kosong. Okay. Before that, ni tengok ni. You nampak tak? Gel electrophoresis. Ni. Nampak tak bekas box ni? Nampak. Ni dah alat sahaja. It's just alat. Okay. And dalam ni ada gel. Kalau you nampak. Ada gel. Okay. You nampak tak fragment-fragment dekat sini? Tu DNA fragment. Okay, DNA fragment. Dia masukkan ada power supply, ada cathode, ada anode. Okay, now saya nak explain dekat you. Gel electrophoresis. Okay. Gel. Okay, electrophoresis.
It's just tools untuk view DNA fragment. Kelas nak tanya. You tahu tak masa agar-agar macam mana? Ke tak tahu? Lepas kelas ni you pergilah masa agar-agar. You tahu masa agar-agar tak kelas? Macam tahu. Macam tahu, macam tak kan? Tak apa, saya faham. Okay, sebab you bukan buat agar-agar pun kan? Okay, tapi ada yang tahu kan? Okay, kalau nak buat agar-agar, okay, boleh pergi kedai lepas ni, dia ada serbuk, dalam bentuk serbuk ataupun powder kan? Ataupun dalam bentuk apa? Tali kan? Ya. Kan dalam bentuk tali tu. Let's. Lepas tu nak buat macam mana? Saya nak ajar rancangan masak-masak ni tapi you kena fokus. Now, bila you ada tali dengan powder serbuk tu, you akan panaskan dia. Oh, pandai. Saya tahu you. Ini mesti jenis suka masak. You akan panaskan dia dalam periuk ni. Periuk ni. So, apa jadi dekat agar-agar you tu? Dia akan cair, betul? Dia akan form solution. Lepas tu you buat apa? You akan masukkan dalam acuan, bekas acuan 4 segi lah contohnya kan. So, after a few hours, dia akan keras dan dia akan form agar-agar. So, senang tak nak masak agar-agar kelas? Senang. Senang. Okay. Now, sama juga gel electrophoresis. Now, the first step, you kena buat gel. You kena buat gel dia. Okay, now, gel dia, nama dia, kita panggil agarose. Okay, agarose. Agarose or polyacrylamide. Mama macam menakutkan you, jangan takut. Agarose gel je. Okay, macam mana bentuk dia? Dia macam ni, dia powder je, serbuk putih. Macam tepung gandum. It's just serbuk putih, macam tepung gandum. Agarose gel. Okay, now you masukkan agarose gel tu inside this conical flask. Okay, and you letak macam air jugalah. Sebab kalau you buat agar-agar pun, you akan masuk powder and also air dalam tu kan. Sama juga, you insert this agarose and you insert buffer. Buffer ni macam solution lah. Cuma saya tak terangkan buffer apa dia. Buffer tu is just solution macam air. Okay, masukkan dia dalam ni. Okay, now you dah ada dah. Okay, kalau you masuk agar-agar mungkin you nak masukkan pewarna-warna merah, betul tak? Saya pun nak letak juga warna pink for example. Dye. Okay, dye saya nak warna pink. Nanti dia akan jadi solution yang berwarna pink kelas. Lepas tu kelas, saya akan masukkan dia ke dalam satu bekas 4 segi. Okay, imagine saya akan masukkan dia. Okay, before dia form solution, saya akan panaskan dia. Macam ni juga nak masak agar-agar. Saya akan panaskan dia, saya letak dalam microwave sahaja. And it will form solution and I put inside this container. Okay, this container. 4 segi je container tu. Sebelum saya letak dalam container ni solution tu, saya letak something here. Saya letak macam ni. Saya panggil dia sikat or comb. Saya masukkan dia dekat sini. Okay, saya masukkan dia dekat sini. Imagine saya masukkan. Dan comb ni dia tak mencecah dasar ni. Dia tak cecah pun dasar ni. So, bila you dapat gel nanti, you akan dapat gel macam ni, gel. Okay, you get gel yang berlubang-lubang. Sebab saya masukkan ni, comb tadi. Faham tak? Dia akan berlubang-lubang. Sebab ni akan bentuk lubang. Dia tak sentuh dasar. So, dekat sini dia akan ada lubang sahaja. Macam ni. So, dekat sini ada lubang. Lubang, kita panggil dia well. Telaga. Okay. So, ni yang you dapat. Nampak tak gel tu? Nampak. Faham tak? Gel tu 4 segi ada lubang kat situ kelas. Now, dekat lubang tu, I have DNA. Okay, saya ada DNA dekat sini. Kat gambar tu dia letaknya solution DNA. Okay, ni tube tube yang ada DNA dalam ni. Okay, imagine ni, this is number 1, this is number 2, this is number 3. Number 1 tu, DNA fragment saya, size dia lebih kurang 1000 base pair. Maksud 1000 base pair ni maksudnya you have nucleotide. A, T, C, T, G, T, A, T, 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 whatever lah, sampai 1000. 1000. Okay, ada 1000. And then yang this is number 1. Number 2 pun saya ada juga. Okay, about 500 saya, okay, 500 je base pair. About 500 best pair pasangan. Yang ketiga pun saya ada juga, number 3. 1, 2, 3, 4. Okay, kita letak 100 sahaja. 100 best pair. Dia punya size, DNA fragment dia. Size dia Okay, now, bila saya connect to power supply, this side saya akan letak negative. This side saya akan letak positive. Why negative saya letak dekat sini? Because DNA is negatively charged. Remember phosphate?
phosphate. So DNA is negatively charged. So when you put power supply here, negative, positive, okay, DNA tadi, fragment tadi, dia akan bergerak through this gel. Okay, dia akan bergerak through this gel towards positive pole. Ke arah positif. Okay. So yang selalunya kelas saya nak tanya, kalau orang tu badan besar, dia lari laju ke lari perlahan? Perlahan kan? Yes. So bila you kenakan power supply dekat sini, you put voltage dekat sini. Okay, voltage for example 90 volts. Okay. Saya bagi 90 volts saya runkan dia for about 45 minutes. Okay. So dia akan bergerak fragment DNA ni. If 1000 base pair, okay, before that saya akan letak ruler dekat sini. Ruler ni nanti kita panggil ladder tau sebenarnya, tapi tak apa, tak masuk syllabus you. Okay, so dekat sini ruler ni bagi tahu 1000. Dekat sini 500. Dekat sini 100. Macam pembaris lah ruler. DNA ladder kita panggil dia. Dekat kolom yang first ni. Kolom yang kedua, 3, 4 ni kita letak DNA. So bila kita run dia punya electric tadi, 1000 base pair number 1 tadi, dia akan duduk sini. Okay. Yang 500 dia akan duduk dekat sini. Band dia. Yang 100 dia akan duduk sini. Actually gel ni macam porous matrix tau. Okay. So bila dia besar, dia susah nak bergerak. So dia akan stuck dekat sini. Yang 500 tu sedang kan. So dia stuck dekat sini. So daripada ruler ni, you boleh tahu size dia tahu. Oh sini. So it is 1000. Ini, oh it is 500. Sini, oh it is 100 base pair. So daripada sini you boleh tengok band-band dia tau, jalur-jalur DNA actually. Because you cannot see DNA, tapi you boleh tengok jalur ni. Okay. Okay. Gel ni kelas, okay, saya tengok ni. Nampak tak? You letak gel kan, nampak tak jalur-jalur ni? Tadi saya ada bagi tahu saya letak dye tadi. Okay, I put dye, pink dye here. I put pink dye. Disebabkan pink dye tu, bila you observe under UV light, dia akan timbul. Padahal dia akan keluar band-band ni. You akan nampak. Sebab you tak boleh nampak DNA. But when you observe under microscope pula, under UV lights, you akan nampak band ni keluar. Hopefully you boleh imagine. Sebab you tak buat lab report, you tak buat lab. Okay, saya buat, so saya boleh imagine. Ini memang kerja saya lah. Okay, you akan nampak dia akan, band-band tu akan keluar. Okay, so you nampak dekat sini. Okay. Faham ke tak? Faham. So, okay, saya nak pergi balik kita punya slide ni. Our main objective is to view DNA using gel electrophoresis. Okay, your DNA fragment will be separated by size. Tadi saya dah mention, kalau dia 1000 dia duduk atas, 500 dekat tengah-tengah, 1000 dia dekat, 100 dia dekat bawah sekali. Sebab dia move fast. Yang ni move slow. Okay, so kita boleh separate DNA fragment by size or mass. Gel is made of agarose. Saya kata macam agar-agar, serbuk, or polyacrylamide. Nama ni mungkin menakutkan bagi you, tapi tak menakutkan bagi saya lah. It's just serbuk sahaja. Okay, you imagine serbuk sahaja. Okay, and this gel, once you make this gel, you akan masukkan ke dalam buffer. You nampak buffer dekat sini. Ni buffer solution. It's just solution. This buffer helps actually. Helps sekejap Okay. Help sebab dia boleh carry current, electrical current. Kalau tak ada buffer, dia tak boleh bergerak lah. Arus elektrik bergerak because of this buffer. Okay, subjected to an electrical field. Boleh nampak dekat sini. Sorry. Ni kan? This is cathode, negative. This is anode, subjected to electrical field. Okay. The higher the voltage, more quickly the gel runs. But if the voltage is too high, the gel will melt and cause smearing of DNA bands. Okay. Dekat sini kelas, tadi saya ada cakap, saya akan run dia for 90. Voltage dia, 90, selama 45 minit. Kalau saya tak sabar, saya nak cepat habis. Saya nak run dia 20 minit. 20 minit saja. Lepas tu, saya nak buat tukarkan voltage jadi 130 for example. Band ni tak akan muncul. Sebab dia akan
apa dia? Dia akan cair sebab panas sangat. Cairlah. Sama juga agar-agar. Kalau you panaskan dia balik, dia akan cair. Okay. Jadi DNA tu daripada dia nampak macam ni, dia akan nampak macam ni tau. Dia smearing. You tak boleh baca band tu. Okay. And voltage ni penting sebab kita nak gerakkan band tadi. Okay. Dia akan, so kita nak gerakkan band ni. Elektrik tu sebab negatif kan. DNA negatively charged. So dia akan bergerak ke sini. Okay, this one. Suara saya pernah habis dah ni. Okay, negatively charged and migrates towards the positive pole. Okay. Larger fragment move slower, smaller move faster. So DNA is visualized using fluorescent dyes. Ni yang saya kata, saya guna pink dye. Okay. Kalau saya tak letak dye ni, saya tak boleh nak observe. Selalunya bila saya letak dye ni, and then saya observe under UV lights, dia akan band tadi dia akan jelas. Okay, faham tak? Faham tak? Faham. Madam. Okay. Now, inilah you akan nampak. Ni sebenarnya gambar kalau you observe under UV light, ni yang you akan nampak. Nampak tak? Disebabkan dye tu, dia akan jadi glowing. Nampak tak glowing kan? Ni maksud dia. You akan nampak bila you letak dye tu. Ni yang mungkin yang ni longer fragments lah. Yang ni medium. Medium ni shorter. Okay? Tu je. It's just a tools to view DNA. Tu je. Stain with dye. So that you can view. Okay, the DNA band tadi. Ni DNA band sebenarnya. Ni DNA. Ni DNA. Okay. Saya tak tunjuklah video ni sebab tak bagus pun saya tengok video tu. Okay, you boleh google sendiri yang lain kalau you nak lah. Tapi explanation saya dah detail lah sebenarnya. Okay, last kali. Tarik nafas kejap. Batuk-batuk dah saya. Faham ke tak ni? Madam. Faham. Faham kan? Saya pun tak tahu macam mana nak ajar laju lagi sebab ada yang dah kelas yang dah habis dah. Saya tahu macam mana speed. Saya pun tak reti nak speed sangat sebab saya rasa saya dah cukup speed dah. Okay. Last kali PCR. Pukul berapa dah? 1:30. Kita ada pukul 2 kan? Okay, tadi saya dah cakap dekat kamu. Okay, PCR, polymerase chain reaction. Okay, saya belajar ni masa saya dekat U. Okay, dekat university first year. Okay, stand for polymerase chain reaction. Saya belajar dalam bahasa Melayu, UKM Kalau you masuk UKM, you akan belajar bahasa Melayu. Menakutkan je. Okay, polymerase chain reaction in Malay kita sebut tindak balas berantai polimer. Memang pening sikit lah. Okay, tindak balas berantai polimer. Now, this is just machine to make copies of DNA ataupun to make many copies of your target DNA. Tu je. It's just a machine. Mana machine tu? Tak gambar ni. Ni machine tu. PCR machine. Ada dekat lab kita. Dekat Dengkil. Harga dia 30-40 ribu. Ada yang 100,000. Ada yang 50,000. Dah sama harga kereta. Okay. So, student tak boleh guna lah kecuali degree student ataupun master student atau PhD student. Okay. Degree student pun jarang guna. Okay, now. Tadi saya kata PCR is just a machine to make many copies of target DNA. Kat sini lah. Okay. Now. Kelas, saya tambah satu slide lagi Apa dah hilang tadi? Bukan saya tambah slide ke? New slide. Okay, kelas. Imagine tadi saya kata, okay, contoh you have, okay, jap. You have, this is tube containing DNA. Okay. Now, saya nak target gene saya. Okay, ni. Gene yang saya nak, gene of interest. Saya namakan dia gene 1. Okay. Now, I want to make many copies of gene 1. Okay. Saya nak buat banyak copy of gene 1. So, apa saya buat? Ni dalam lab bukan dalam badan In lab. Okay.
inside lab. So kita ada gene 1 ni, saya nak make many copies of gene 1. Apa saya buat? Senang je. I have another tube. Okay, I have another tube. Okay. Dalam tube ni saya akan masukkan DNA. Okay. Saya akan masukkan DNA. Next, saya nak masukkan apa kelas? Saya akan masukkan primer. Ingat tak primer? Kelas ingat tak primer? Ingat. Okay. DNA polymerase akan add nucleotide kan lepas primer kan. So you bayangkan this is DNA saya. DNA of course it is double strand. So primer tu akan anneal kat sini, dia akan melekat anneal. Okay, anneal kat sini. Kita perlukan dua primer. Forward and also reverse, depan belakang. Okay, reverse. Forward and reverse. Depan belakang primer. So nanti saya perlukan DNA polymerase. Okay, I need DNA polymerase. So I put DNA polymerase. Tapi now specific. Tag polymerase. Okay, tag polymerase. This is DNA polymerase. Jangan takut. This is DNA polymerase. Tapi saya spesifikkan lagi tag polymerase. Okay, saya akan letak tag polymerase. It's just solution class. Saya beli ni mahal sangat. 1 mil saya beli 400. 1 mil 400. So agak mahal. 1 mil. So you bayangkan 1 mil banyak mana. Okay. Tag polymerase. And saya masukkan sedikit air. Distilled water. Biasa dah tu. Okay. Distilled water. And saya masukkan DNTP. Ingat tak DNTP kelas? DNTP ingat tak? Kau tak ingat? Yang dia ada bases dekat tu. Dia ada adenine. Dia ada guanine. Cytosine. Thymine. Source of nucleotide. Chapter lepas apa? Yes. And phosphate dekat sini. Dia ada phosphate dan ada sugar juga. Okay, dia ada phosphate, sugar. Ni semua komponen DNA kan? DNTP. So saya ambil DNTP kat sini. So dalam ni dah ada A, G, C, T, dia ada sugar, dah ada phosphate. Okay. So saya dah dapat dah dalam ni. Okay, saya dah masukkan DNA saya. Dan juga target gene saya itulah. So DNA yang mengandungi target gene saya tu. Primer yang saya order ni, dia akan bind dekat target gene saya tahu sebenarnya. Ni dia akan bind dekat sini. Dekat target gene saya sahaja. So dia akan make many copies dekat sini sahaja. Yang lain dia tak buat. Hanya kawasan ni sahaja. So lepas saya siap ni, saya buat apa kelas? Saya pergilah dekat mesin PCR. Ni PCR. Saya masukkan tube kecil ni dalam PCR machine. So after a few hours, about 2 hours, 3 hours sometimes, okay. Daripada you ada sikit saja DNA fragment of gene ni, okay, dia akan buat many copies. Now, saya keluarkan balik dia after 2 hours. Now, daripada mungkin ada 1, 2, 3 sahaja. Now, after 2 hours, you can have billions. Billions, saya sebut billions. Billion of target DNA yang saya nak ni. So, PCR is just a tools to make many copies of your target gene, of your target DNA. Ni je lah bahan-bahannya. Ni saya cerita dalam keadaan lab sebenar. You letak DNA, you letak primer, you letak tag polymerase, you letak DNTP and you letak distilled water. Okay, and masuk dalam PCR machine. After 2 hours, you dapat banyak kopi kat sini. Okay, so kalau tengok dekat sini, tools required in PCR. We need DNA. Saya dah explain dah We need DNA. We need PCR primers. Actually, you need 2 primers actually dalam case. Dalam lab you need 2 primers. Okay, forward and reverse. And you also need DNA polymerase, which is tag polymerase. Kita panggil dia tag polymerase. And you need this DNTP, source of A, G, C, T, phosphate and also sugar. Ni. Okay, and you put this inside here. Ni nampak tak? Ni slot untuk letak tube tadi. Tutupkan dia punya mesin ni punya lid ni, you tutupkan, wait for 2 hours nanti dia akan make billions of target DNA. Faham ke tak? Faham ke tak? Kesian you all. Tak pernah jumpa benda-benda ni. Saya dah boleh imagine bila saya ajar you all, saya dah imagine dah benda-benda tu. It's just solution je semua ni. Ni PCR primer pun solution, ni pun solution, ni pun solution. Semua solution kelas.
Okay, semua solution saja. Madam. Ya. Yang forward reverse PCR primer tu untuk DNA replication Sebab you nak buat DNA kan. So Ah, sebab ni dalam lab sudah perlukan primer juga. Sebab tanpa primer dia tak boleh start. Macam biasa tag polymerase perangai dia kan saya kata dia cerewet. Dia perlukan existing nucleotide. Okay, thank you madam. Ni dia. Okay, nampak tak template DNA kita? Okay, apa dia buat? Dia akan splitkan this target DNA. Okay. You ada primer dekat sini, PCR primer. Size dia lebih kurang 20 nucleotide. Nampak tak ni? Lebih kurang 20, 16, 17. Tak kisahlah. Nampak ni? Primer 1, primer 2. This is forward, this is reverse. Forward, reverse. Okay. So nanti lepas letak primer dekat sini, tag polymerase akan continue adding nucleotide here. Dia akan continue adding nucleotide. Tu lah maksud dia. This is tag polymerase. Kenapa kita panggil tag polymerase? Actually, this is DNA polymerase. Okay, sebab dia isolated from this one, Thermus aquaticus. So kita panggil tag, TAQ kot, tag polymerase. Sebab dia isolate from this bacteria yang tinggal dekat hot spring. So, dia sangat heat stable. So, bila you nak buat copies of DNA, first you kena splitkan DNA ni. Okay, you kena splitkan dia. So, bila you nak splitkan dia, you guna temperature yang sangat tinggi untuk splitkan DNA strand. Okay, so bila dia dah terbuka macam ni template strand, okay, primers akan bind. Primers akan bind. Nampak tak? Then barulah tag polymerase akan sambung kerja sahaja. Dia akan add nucleotide to the 3N of primers ni. Nampak tak? Tag polymerase. So that's why penting kita guna tag polymerase because it is heat stable. Soalan pernah keluar kelas. Why you guna tag polymerase? Tapi dia tak ada tanya macam tu. Why you guna? Tak ada. Okay. Okay, dia akan tanya significant of using tag polymerase. So you kata jawapan dia, it is heat stable. Okay. Sebab kita perlukan suhu yang tinggi nak splitkan DNA strand ni. Okay, first step class, denaturation. In this step, you nampak tak ni? Suhu yang agak tinggi untuk split to break hydrogen bonds between two DNA strand ni. Okay. Nampak tak? Okay, increase temperature to break hydrogen bonds. Okay, denaturation kita panggil dia. Next step, annealing. Annealing adalah satu proses di mana primers bind to each strand. Nampak tak? Ni primer dia dah bind untuk dekat strand tu. Okay, sepatutnya gambar tu dekat sini sebab kita ada forward and reverse. Yang ni akan bergerak ke sini, yang ni akan bergerak ke sini. Okay. Annealing is just a stage where primer bind to each strand. Selalunya suhu dia akan sejuk sikit. 50, 68. Dia ada cara juga pemilihan suhu ni. This another story lah. Okay. Last stage adalah extension or elongation. Suhu selalu 72 lah lebih kurang. This is where tag polymerase akan add nucleotide. Okay, nampak kan? So free DNA nucleotides are added by, saya nak garis perkataan ni je, are added by tag polymerase to form new strands of DNA. Tu ayat. Kalau you baca semua, you akan pening. This is the extension, is the stage where free nucleotides, okay, are added by tag polymerase to form new strands of DNA. Ni maksud dia. Producing two identical DNA molecules. Okay, now you tengok ni. Selalunya PCR machine dia akan run for 30 cycles. You boleh decide dekat machine tu, you nak run berapa lama. Macam saya run for 30 cycles. During first cycle, you tengok cycle 1. This is your target sequence. Nampak tak? Bila dia split, primers bind here, forward and reverse, bergerak ke atas dan ke bawah, ke sini dan ke sini. Okay, so dia akan tag polymerase or DNA polymerase akan adding nucleotide, producing. Nampak tak? Ada dua strand yang baru dekat sini. Next, imagine pula second cycle, dia split lagi. Dua-dua act as a template, produce another new strand. Ni pun sama. So ni cycle kedua, cycle ketiga. You just imagine if you have 30 cycles. So if you have 30 cycle, you can produce over 1 billion molecules DNA, your punya target sequence tadi. 1 billion. So agak banyak. Okay. So you just imagine. Tu je lah. Okay, now you tengok video ni before we end our class.
Tak dengar madam. Sorry? Nampak tak? Tak jelas. Tak jelas apa? Nampak gambar ke tak Suara. jelas suara? Suara? Oh, ya ke? Saya dah habis kuat dia ni, sekejap Dah habis kuat dah kelas. Tengok je lah. Memang tak dengar Ha. Memang tak dengar langsung. Okey, saya buat suara. Okey. Sekejap Sekejap, saya tutup suara dia. Mana suara kejap-kejap. Okey. Dah thank you lah, sorry. Okey. Ni your template DNA. This is gene of interest. Okay. You nak duplicate gene of interest you sahaja. Okay, you want to make many copies of your gene of interest ni. First, dia akan splitkan dulu nanti this double stranded DNA. Okay, sekejap kita tengok dulu ya. Okay, now bahan-bahan dia tag primers. Now split the DNA strand. Bila disejukkan, primers akan bind. Annealing. Okay, primers will bind during annealing. Now tag polymerase akan add nucleotide. Now, kelas ni dia nak multiply, nak buat banyak kopi sahaja. Okay, replicate. Okay. Kelas, kalau you nampak kan, from one fragment, target PCR machine ni hanyalah it's just a tool to make many copies of target DNA. Itu sahaja. And proses tadi ada 3 tadi kan. Denaturation, you split the DNA strand. Annealing, suhu akan turun sebab dia nak allow primers to bind. Okay. And then extension melibatkan DNA polymerase, dia akan add nucleotide. Okay. Dia akan add nucleotide to form new strands. Itu sahaja. Faham ke tak? Faham. Faham. Yang lain? Faham Faham. Nanti you tengoklah contoh-contoh soalan yang saya bagi compilation. Nanti saya double check lagi. And tadi saya ada hantar soalan yang contoh test. Saya cuma contoh tu ada reproduction. So ignore yang reproduction part. Okay, yang compilation tu kita akan discuss lagi masa tutorial. Okay, yang tu sahaja. Sebab untuk test kita masuk sampai gene technology. Okay, so saya akan fokus tutorial untuk ni lah. Chapter 1 dengan chapter 2 lah. Okay semua? Okay. Ada soalan? Madam nak tanya. Ah. Setakat sekarang ni waktu soalan exam pernah keluar pasal gel electrophoresis tak? Yang keluar gel electrophoresis hanyalah band sahaja. Dia keluarkan band macam ni tau. Macam mana? Berjonting tak? Okay. Dia keluarkan, dia macam, dia bagi satu gambar gel. Okay. Lepas tu dia bagi tahu, lepas tu dia letak kat sini juga band. Lepas tu dia bagi size tau dekat sini. A,
B, C. Dia bagi size. Sini 1000 contoh Sini 500. Sini 100. So dia suruh matchkan. Ben ni duduk kat mana? Ben ni duduk kat mana? Ben ni duduk kat mana? Mesti you boleh buat kalau you tahu. Yang kecil akan bergerak pantas, dia akan duduk bawah. Yang besar 1000 best pair akan duduk atas. Yang tu pernah keluar. Yang tu lah. Setakat ni lah. Saya tak ingat. Saya rasa yang tu baru keluar sekali. Oh, faham. Thank you, madam. Ada soalan lain tak? Yang ni dia pernah keluar, saya tak ingat. Dia tanya, yang saya pasti you kena faham lah gambar ni. Ni denaturation apa jadi? Annealing apa dia? Extension apa dia? Itulah. Yang ni saya dah garis kan, saya kata free DNA are aided by tag polymerase to form new strand. Tak perlu nak hafal semua pun. Annealing, primers bind. Denaturation, hydrogen breaks between two strands. Okay. Nanti tengoklah yang pasir punya. Sebab yang ni baru tau, gene technology. Baru 2 tahun ke 3 tahun. So, tak banyak soalan lagi. Okay, tapi you boleh tengok macam mana dia tanya soalan. Ada lagi tak? Kalau tak ada, saya nak akhirkan kelas. 137. Madam, Ya. yang reporter genes tu kan yang ada apa FCFP, PFCF GFP protein ke? dengan yang Lexi kan. Kita boleh ke masukkan dua-dua dalam satu bakteria tu? Ke tak boleh? Selalu macam membazir pula masuk dua-dua. Faham tak? Boleh. You nak masukkan apa-apa jin pun boleh dalam plasmid. Cuma ada berbala ke tak letak dua-dua. Tu je sebenarnya. Okey. Sebab reporter jin you perlukan satu je. Buat apa nak banyak-banyak. Nak buat dua pun tak ada masalah saya rasa. Cuma membazir lah. Okay. Okay. Thank you, madam. Yang ni dia tak tanya detail tau. You all jangan takut. Yang penting you faham apa maksud selectable marker apa reporter gene. And then you boleh google tau. Perbezaan between selectable marker dengan reporter gene. Untuk you lebih faham lah. Okay, sebab saya bercakap dari segi bahasa percakapan je tadi. Kalau you nak faham dalam bentuk ayat yang sesuai, you boleh google. Okay. Okay, madam. Ada lagi tak? Soalan tak ada Make sure you tahu tau macam mana nak tunjukkan fragment ni berpisah ni. Ni mana yang dekat mana? Ini pernah keluar kan saya kata hari tu. Ini pernah keluar ni. Dia tunjukkan cutting ni, dia suruh tunjukkan ni formation ni. Okay, macam saya kata make sure you letak direction. Sekejap. Make sure you letak direction dia. Make sure you tahu macam nak splitkan dia. Make sure dia complement C dengan G. Bukan G ni duduk kat sini. Bukan G ni duduk kat sini. Okay. At least ingat satu nama enzim. Okay, EcoR1. Kadang-kadang soalan boleh kata namakan satu research enzyme other than EcoR1. You ingat satu lah Hindri. Dah. Boleh? Ataupun you ingat satu EcoR1, satu SMA1. EcoR1 produce sticky. SMA1 produce blunt. Cukup. Soalan pernah keluar kat sini. Okay. Okay, madam. Madam, Ada dah yang extension untuk PCR tu dia still add DNA from 5' to 3' kan? Sama juga. 5 to 3. Dia sebab tu tadi sekarang you ada primers kan? DNA kita adalah 3, 5, 5, 3 kan? Satu primer dekat sini, satu primer depan, satu primer dekat belakang. Okay? Kalau sini 3, sini 5 primer, sini adalah 3. So kalau sini 3, sini ada 5, sini ada 3. Dia ke sana. Okay? Okay, madam. Thank you. Okay. Tak ada dah Okay, saya assume tak adalah, semua faham lah kot. So hopefully semua dapat A lah kot. Boleh kan? Saya nak tengok 3 4 semua dapat A. InsyaAllah. Okay. Okay. So tengok compilation tu. Kalau you tengok compilation tu, you nampak idea macam mana soalan dia. Okay. Thank you semua. Assalamualaikum. Thank you, madam.